Kan. Oh, kayu tas ada jantan oh, betina ya. Kayu tas tu lain. Oh. Yang buat muzik kayu besar. Ha. Kayu tas tu untuk menghalau binatang buas. Oh, ya ke. Kalau benda halus. Sama kalau benda juga. Kurang pernah lah sama. Cantik. Eh, letak rumah bagus tu. Pakai masuk hutan. Kayu tas ni hasil dia. Hmm. Ini rumput kayu. Oh. Ganggu. Oh, ada kayu jantan betina. Ini jantan ni betina. Oh. Hmm. Bau ke? Bau. Hmm. Sedapnya bau dia. Hmm. Kayu tas, pasang jantan ni betina. Hmm. Macam ni. Halau binatang. Oh, okey. Hmm. Macam-macam khasiat. Kita je tak tahu. Macam kayu.